Takbir raya haji adakah hanya setiap kali lepas solat fardu saja atau boleh juga selepas barang solat sunat termasuk qabliyah ba'diyah? Selepas setiap solat 5 waktu, lepas solat maktubah. Kalau hari Jumaat, gantinya zuhur itu Jumaat. Jadi solat-solat sunat dok. Nah, kalau nak ikut pandangan yang jumhur ulama lah, lepas solat maktubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Okey. Solat terakhir ialah solat asar 13 Zulhijjah. Bila masuk maghrib, tak ada lah macam hari ni kan. Tadi terakhir mayang asar. Mana lepas asar tadi ada lagi. Sini takbir tak lepas asar tadi? Ada lagi ya?